Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Tak tahu nak apa. Saya nak bersahaja je mengajak bercakap tapi tak boleh sebab dah biasa jadi cikgu katnya. Saya nak tunjukkan dekat adik ya hari ni pokok letup-letup. Ya, ini pokok letup-letup. Pokok letup ni ada banyak khasiatnya tapi saya tak tahu nak cakap pasal khasiat tu, saya tak pandai, saya bukan ahlinya. Kena search sendiri daripada internet. Asyiknya saya nak selamatkan pokok letup-letup ni. Pokok ni kalau kita tanam dia tak hidup, tapi kalau biar macam ni dia hidup. Ya, nanti saya nak ajak adik ya. Saya dah tanam dah semalam tapi saya tengok kering, tak boleh nak hidup lah, mungkin panas. Sekejap lagi saya nak jirus lah. Ya, jadi saya nak tunjukkan adik ya pokok letup. Ada banyak pokok letup-letup dekat sini ya. Ini pokok meranti ya. Pokok meranti ni orang buat saya lemak pucuknya. Tapi kat kebun saya ni tak banyak pokok meranti. Ya, ada sikit ni saya selamatkan lah. Mudah-mudahan ada benih. Lepas tu musim panas kering, dia tak berpuasa. Pokok letup-letup yang besar. Pokok letup-letup yang besar ni dia tak berapa sihat sangat. Saya tak tahu, mungkin dia banyak dimakan di ulat ya. Ini tak ada baja. Kita tengok pokok buah yang boleh makan. Ini kebanyakannya buahnya tak boleh nak makan lah. Baik buah yang boleh makan. Buahnya tak berapa cantik sangat. Ada ulat dalam tu. Kita tak boleh nak bagi dia lah. Tapi nak tunjuk ni lah buah. Kita tengok yang ada buah belah sana ni. Perasan kita pijak je. Saya cuba nak alihkan dia ke atas yang lebih cantik lah ya. Atau sementara tu saya campur sikit lah. Tapi saya tak terpijak. Dah banyak dah saya terpijak. Kita tanam tepi sikit je. Kita tanam dah tak nak hidup. Dia tunggu sendiri macam ni, dia hidup. Macam tu lagi. Sendiri. Ini saya cuba pindahkan ke batas. Semalam saya cuba pindahkan tapi tak apa-apa kan. Nak bagi dia rasa. Tak nak. Cuba rasa dia. Ini pokok ni sangat nostalgia bagi ibu. Banyak zat dan khasiatnya. Rasa satu je. Dapat pahala dia sebab di sini. Rupanya adik dia cerita kat orang, adik pernah rasa buah letup-letup. Ibu cari buah yang masak untuk adik. Ini pun buah-buah letup-letup juga. Cari buah yang masak. Ini pun anak buah letup-letup. Tak ada buah yang masak. Ini pun saya akan pindahkan lah. Saya akan bersihkan lah bawah dia. Okay, saya akan tunjuk lagi kat mana ada buah letup-letup. Ini buah letup-letup. Dia tumbuh sendiri tapi bukan dekat batas. Dia cantik. Dia nak cari buah yang masak. Kasih biji yang dalam, tak masak sikit. Biasa dia tak sempat masak. Cuba adik rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak asyik ni dik. Bismillahirrahmanirrahim. Jadikanlah buah ini berkat bagiku, menyembuh segala penyakitku. Cuba adik terjemahkan apa rasanya. Adik tak suka. Rasa sehat. Rasa sehat. Adik rasa sehat. Tapi dah lah kalau kata rasa sehat. Rasa tak boleh tenang kapal dia nak lagi. Tak nak. Bismillahirrahmanirrahim.
pakis pokok. Nak basuh sebab fresh dari. Ha, ni dah masak ranum. Ya. Aku nak tunjuk pokok yang saya tanam semalam. Medik dia tunjuk. Dia layu, mungkin akar dia cedera. Apa nanti saya ganti yang lain lah. 1, 2, 3 pokok je. Sementara tu yang inilah yang saya kata saya nak tanam di atas batas ya. Tak apa yang mati tu nanti kita tengok anak pokok kita tanam lain. Nanti kita tengok pemandangan pagi ni ya, tengok sarang burung tempua. Ada burung-burung, saya tak tahu nama burung apa tu. Burung kicap ke, burung murai ke ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Cantik kan pemandangan pagi dia.